Hai. Aduh, minta maaf tuan-tuan dan perempuan. Beginilah kalau orang kampung ini, dia punya stand ini, stand kampung-kampung saja. Oke, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Tup-tap, kejutan demi kejutan, satu demi satu benda yang pelik-pelik diumumkan, satu demi satu benda yang tidak dijangka diumumkan. Mula-mula si Anu jadi Perdana Ketua Menteri, si Anu jadi TYT. Tapi ada terbaru nih, orang komen saya. Ini komen dia, saya sisipkan bagi anda. Wah, ini satu komplot kah? Wah, kalau ini terjadi mungkin ini satu komplot yang luar biasa, satu komplot yang dalam bentuk bagus lah. Jangan pikir komplot itu komplot yang buruk saja. Komplot itu maksud dia ialah perancangan rahasia. Itu komplot. Oh, tiba-tiba ada orang cadangkan gugurkan Haji Ji sebagai ketua menteri, tapi lantik dia sebagai TYT Negeri Sabah. Walau, ini naik pangkat. Ini bukan turun pangkat, tuan-tuan dan perempuan. Ini naik pangkat. Dari ketua menteri naik pangkat jadi TYT. Habis Musa Aman letak di mana? Sekarang ini hot di seluruh grup yang saya ada, yang saya join grup ya, tuan-tuan dan perempuan. Banyak grup yang saya join, paling hot sekarang ini memperkatakan menolak Musa Aman daripada menjadi TYT Negeri Sabah. Kerana banyaklah tuduhan diorang kata si Musa Aman ini kaki sakau, kaki penyamun, kepala botak, macam-macam lah, membotakkan bukit bukau, gunung ganang, kayu balak negeri Sabah, begitulah. Okey. Nah, sekarang kita balik kepada Haji Ji. Kalau dia turun pangkat daripada ketua menteri, setujukah rakyat negeri Sabah kalau dia tiba-tiba jadi TYT? Walau, tiba-tiba jadi TYT. Okey, saya secara pribadi saya tidak ada masalah kalau dia jadi TYT, tidak ada juga masalah. Cuma saja mungkin baik kalau orang yang lain lah, bagilah peluang orang lain. Dia sudah merasa jadi ketua menteri, sudah cukuplah dengan gaji yang tinggi yang pernah sudah dirasa, dengan kemewahan, kenikmatan, pelayanan VIP yang sudah dia nikmati sebagai ketua menteri. Cukuplah. Sekarang bagilah peluang kepada orang lain untuk dapat pula menikmati hasil kekayaan dengan layanan VIP. Bukan saya tidak setuju kerana dia tidak bagus, bukan, tapi bagilah peluang kepada orang lain pula. Itulah maksud saya, bagi peluang kepada orang lain. Wow, kalau Haji Ji jadi TYT, habis siapa calon ketua menteri? Kalau Haji Ji jadi TYT, siapa calon ketua menteri yang boleh ganti dia? Mungkinkah kita calonkan Syahelmi Yahya? Syahelmi Yahya yang dia kayak yang katak tu, saya sudah berapa ingat lah. Atau mau kasih Masidi Manjun untuk jadi ketua menteri? Atau siapa di dalam PGRS yang kamu rasa, yang anda rasa sesuai untuk jadi ketua menteri? Ataupun biarlah semua nama-nama yang biasa didengar itu ketepikan. Sekarang kasih yang nama-nama baru untuk jadi ketua menteri. Siapa tahu tiba-tiba Ronald Kiandi daripada Perikatan Nasional ataupun daripada Parti PAS, siapa tahu. Tapi yang pasti PAS tidak akan menang di Sabah lah. Okey. So, tinggalkan komen anda. Adakah anda setuju sekiranya Haji Ji tiba-tiba jadi TYT Negeri Sabah? Dipecat daripada ketua menteri, tapi rupanya ada satu perancangan rahsia untuk dinaikkan pangkat jadi TYT. Tinggalkan komen anda. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, nampaknya calon untuk menjadi Ketua Menteri Sabah semakin terbuka.
Haji G memang nampaknya peluang dia semakin kecil untuk menjadi Ketua Menteri Sabah sekali lagi. Semakin kecil. Kalau dia menang, okey. Kalau dia kalah, memang tiada lagi peluang lah. Tiada lagi peluang. Okey, tadi saya ada bagi satu video Datuk Dr. Jeffrey Kitingan gantikan Haji G sebagai Ketua Menteri Sabah. Tapi nampaknya ada orang komen dia tidak sesuai. Dia tidak sesuai. Tapi yang lebih sesuai adalah Pairin Kitingan. Sebab ada orang komen ni, saya sisipkan komen daripada viewer saya. Dia kata apa? Jeffrey Kitingan dia katak lompat. Dia katak lompat, dia kata. Ada banyak pengalaman Jeffrey Kitingan ni katak lompat. Dia suka lompat-lompat. Lompat dari itu, lompat dari ini. Lompat katak lah. Yang akhirnya dia jadi star. Begitu dia kata. Betul jugalah kan. Sebab memang reality is reality. Kebenaran adalah kebenaran. Reality adalah reality. Jadi jangan kata tidak kalau memang itu kebenaran. Kebenarannya memang Jeffrey Kitingan memang katak dulu. Pairin Kitingan setakat ini belum pernah jadi katak. Jadi dikomen lah bahwa Pairin Kitingan adalah yang paling sesuai untuk mengemudi negeri Sabah sekali lagi, mengembalikan kegemilangan negeri Sabah seperti yang mana pernah dahulu dirasai oleh negeri Sabah. Saya ingat dulu waktu PBS, entah macam mana hampir semua penduduk di negeri Sabah dapat perumahan tau. Datuk saya pun dapat perumahan. Saya rasa waktu itu semua orang dapat perumahan. Kemudian ada program penempatan, program perumahan dan macam-macam program lain yang memang waktu itu hebat betul lah. Hebat betul negeri Sabah. Jadi adakah kemungkinan waktu itu Sabah memang kaya betul, yayasan Sabah semua dapat dibangun. Jadi mungkin itu penyebab Pairin Kitingan adalah terbaik untuk jadi calon Ketua Menteri Sabah sekali lagi. Mungkin itu sebab dia dicadangkan Pairin Kitingan lah yang menjadi calon Ketua Menteri Sabah. Apa pendapat anda? Sekali lagi tinggalkan komen anda. Siapakah pilihan anda yang anda ingin lihat untuk menjadi Ketua Menteri Sabah menukarkan Haji G? Ada yang pelik lagi tau. Ada calon. Tadi ada saya kata calon untuk jadi TYT yang dicadangkan Musa Aman. Tapi saya tidak setuju Musa Aman. Tiba-tiba ada orang komen saya bilang apa? Apa kata kalau si Syafi Afdal sejalah jadi TYT? Kalau Syafi Afdal jadi TYT ini luar biasa. Tapi tidak mustahil. Kalau itulah pengaturan politik, kau ambil ketua menteri, aku ambil TYT. Kau jadi timbalan ketua menteri, aku jadi menteri ini. Begitulah. Itu permainan politik biasalah. Biasa semua permainan politik begitu. Okey, jadi sekali lagi, adakah anda bersetuju sekiranya Pairin Kitingan pula yang akan menjadi Ketua Menteri Sabah sekali lagi? Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Bye-bye.